160 pelajar ditahan di Sabah kerana terlibat dalam pelbagai kesalahan jenayah sepanjang tahun lalu. Pesuruhjaya Polis Sabah Dato' Idris Abdullah berkata, daripada jumlah itu 20 pelajar terbabit dalam kes rogol dan angka itu dilihat amat membimbangkan. Kita sebenarnya setakat ni yang telah siasatan lengkap kita dah tuduh ada 2 orang lah. Yang kebanyakan masih dalam siasatan polis ya. Cuma yang tadi yang tidak terlibat tu ada 9 orang yang kita bebaskan tanpa syarat ya. Jadi okeylah. Dibebas tanpa syarat. Mungkin tidak terlibat langsung. Cuma yang tadi yang di bawah dijaminan polis, yang mana pihak polis masih lagi dalam siasatan. Beliau berkata demikian pada sedia media selepas melancarkan program hari pertama ke sekolah 2023 peringkat negeri Sabah di Sekolah Menengah Kebangsaan Petagas. Katanya daripada 160 pelajar yang melakukan kesalahan jenayah tahun lalu, ia melibatkan 140 pelajar lelaki dan 20 pelajar perempuan. Sehubungan itu, pegawai perhubungan sekolah PPS dilantik di setiap sekolah bagi mewujudkan suasana sekolah yang aman dan selamat dengan membuat lawatan, ceramah atau sesi dialog berkaitan hal-hal keselamatan kepada warga sekolah.